بسم الله الرحمن الرحيم الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم Sadaqallahul Azim Innal ladhina yashtaruna bi ahdillah sesungguhnya orang-orang yang mengutamakan keuntungan dunia yang sedikit dengan menolak janji Allah wa aimanihim tamanan qalila dan mencabuli sumpah-sumpah yang dibuat mereka ulaika la khalaqalahum fil akhirah mereka itu tidak akan mendapat bahagian yang baik pada hari akhirat wala yukallimuhumullah Allah tidak akan berkata-kata dengan mereka wala yanzur ilaihim Allah tidak memandang pada mereka pada hari kiamat wala yuzakkihim Allah tidak membersihkan mereka daripada dosa wala hum azabun alim bagi mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya Ayat ini bercara tentang orang Yahudi yang tidak jujur lagi dengan muamalat mereka mereka tidak jujur kerana Taurat yang mereka baca oleh kerana bertentangan dengan kepentingan hidup mereka mereka dulu mereka tulis kitab Taurat itu mereka tulis akhir zaman akan dibangkit seorang nabi nabi yang sifat-sifatnya disebutkan dalam kitab Taurat satu demi satu orang ramai dari kalangan Yahudi rakyat awam pun tunggulah kerana mereka mempunyai masalah masalah dalam masyarakat Yahudi ini mereka harap kebangkitan Nabi boleh membawa islah kepada mereka. Boleh memperbaiki keadaan. Tiba-tiba bangkit orang ni dari kalangan orang Arab namanya Muhammad. Mulalah. Mulalah orang Yahudi tolak. Ini tidak boleh diterima. Kerana, kerana dia bukan daripada keturunan Yahudi. Kita tidak pernah terima Nabi. Mana-mana Nabi pun sebelum ini dari darah bukan Yahudi. Jadi pada ketika ini siapa yang menulis Taurat? Ulama yang menulis Taurat. Ulama mereka, pendeta mereka menulis Taurat. Orang yang menulis yang terlibat secara langsung nama-nama mereka, Abu Rafi' namanya, namanya. Ada namanya Kinanah Ibn Al-Fuqayr. Lagi orang uh, Hayy ibn Akhtab. Hayy ibn Akhtab, Ka'ab ibn Al-Asraf. Mereka ini yang menulis Taurat. Mereka ini yang menyatakan akan bakit dan bakitlah Nabi Muhammad. Apabila apabila orang ini ditolak oleh masyarakat, dia pun berasa kedudukan mereka kepercayaan terhadapnya terhakis. Dia kata kita saya semula. Saya semula. Ah, ha, ni mudah aja. Saya semula kitab suci Taurat. Lalu dia saya bagaimana? Dia buat pindaan semula. Buat pindaan yang nabi ini sifat-sifat Nabi Muhammad itu digelapkan. Yang dahulunya rasul akhir zaman Nabi Muhammad itu digelapkan sesuai dengan kehendak orang ramai. Ini mengapa disesuaikan dengan kehendak orang ramai? Kerana pendeta, pendeta dan ulama itu hidupnya bergantung kepada rezekinya bergantung kepada orang ramai. Ayat menyatakan orang ini dia beli, yashtaruna beli ke jual ke, janji Allah yang diberi kepada mereka dengan harga yang murah. Tidak bermakna pula kalau jual kitab suci ni dengan harga mahal tak apa. Satu fatwa kita jualnya sejuta. Haram tu kita kata halal. Sejuta. Mahal tu tu. Tak boleh barang dunia ni semuanya sedikit. Kalau banyak pun sedikit. Qalilun. Mata'ud dunia qalil. Baharta benda dalam dunia ni sedikit saja. Jangan tukar. Jangan tukar hukum Allah dengan kepentingan dunia yang sedikit. Katanya orang-orang ini, orang-orang yang menjual janji Allah, janji Allah ni hukum Allah. Hukum Allah. Disebutnya hukum Allah ni janji Allah. Kita hidup di sini sama ada kita kita suka ataupun tak suka, kita akur tak akur dengan janji itu, kita sudah ada, sudah ada ketentuan khas baginya. Sudah ada. Sebuah kelang yang mengeluarkan kata kalah satu kelang dia, dia keluar kereta. Sama ada kita berjanji ataupun tak berjanji, motokar ini dia ada batasnya, ada sempadannya, ada haknya penggunaan minyaknya, penggunaan kuasa lajunya dan sebagainya, dia tidak boleh. Dia jangka hayatnya dalam tempoh 10 hingga 20 tahun kita kata begitu. Tak sampai 100 tahun. Tak sampai. Simpan tak guna pun tak boleh sampai 100 tahun. Begitu. Jadi kita hidup di dalam dunia ini dengan body yang macam ni, dengan dengan cara makan minum yang seumpama ini, dunia yang begini keadaannya, kita ada janji dengan Allah. Janji kita kita berjanji dengan dia kita akan mati. Kita nak mati. Dan bila kita mati, kita akan pergi dalam kubur. Kita akan pergi kepada surga dan neraka. Berjanji tak berjanji pun mesti hukum ini. Ini namanya jika orang tu dia tukar janji ini. Dia fikir dia selama-lamanya berada di sini. Lalu dia bekerja sebagai orang yang selama-lamanya hidup dalam dunia. Dia secara tidak langsung menukar janji Allah yang diberi kepadanya. Ini namanya ahdullah. Allah jadi kita kita akur bahawa kita telah berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala kita mati kita akan hidup semula kita akan dibawa ke syurga neraka semua amalan kita akan dipersoalkan wa aimanihim dan sumpah mereka dengan harga yang sedikit Sesetengah mufassirin menghubungkan ayat ini dengan pindaan yang dibuat oleh beberapa tokoh Yahudi yang dahulu mereka tulis Taurat kemudian mereka pindah semula untuk kepentingan mereka Setengah yang lain pula menyatakan ayat ini ada hubungannya dengan dengan seorang Yahudi yang bernama Al ashaf ash ibni Qais. Ash'af ash ibni Qais ini dia mengaku sebidang tanah punya dia padahal orang lain. Dia mengaku punya dia. Boleh jadi begitu? Boleh. Dia boleh bersumpah. Tapi hamba Allah ni bila diagak bila diminta supaya bersumpah di mahkamah bagi membuktikan dakwaannya itu benar, dia takut. Takut. Dia kata tak mau. Tak apa, siapa kamu sumpah bersumpah ambil dah dia kata. Tak mahu. Dia takut. Memang ini pentingnya sumpah. Tapi manusia berani dia sumpah saja. Sumpah saja dia ingatnya di sini tak mati dia duduk. Bersumpah saja. Ini As'af bin Qais bila dibawa untuk bersumpah dia kata tak apa dah dia kata. Bagilah hadiah ya, ya, ya lah. Tak apalah. Hak saya pun dia kata dia, dia minta bersumpah. Saya tak mahu sumpah. Tak mahu sumpah. Ha. Saya mengaku hak saya tanpa sumpah. Tanpa sumpah. Bila bersumpah, bersumpah dalam Islam ni dia berat sikit sebenarnya bersumpah wallahi wabillahi, Watallahi wa tallahi apa lebih kurang gitulah dia tak kata bersumpah ni pergi cop sumpah dah ha macam tu macam tu tak ada apa-apa siapa pun berani kita berani macam macam tu tu dusta pun. dusta pun kita kita buat buat surat sumpah tak nak surat beranak buat, buat surat sumpah Sumpah kita lah kitanya muda 2 tahun daripada hak asal surat sumpah kita Berasa macam mana? Tak, tak apa. Muda. Tapi muda ni dia membabitkan perkara lain juga sebenarnya. Membabitkan, membabitkan peluang pekerjaan kita yang dah tamat jadi dia tambah lagi. Tambah lagi kita katanya kita ada hak. Kita ada hak sekali 56 tahun. Sampai 60 tahun tidak. Tidak. Tapi dah kita pergi buat surat sumpah yang tak takut kepada ni. Umpamanya sepatutnya tidak. Walaupun undang-undang itu undang-undang dunia. Kita kata undang-undang dunia yang manusia cipta ni tidak undang-undang dunia pun untuk keselamatan manusia kita harus terima sebagai hukum jangan orang menganggap bahawa undang-undang lalu lintas tu api isyarat lampu isyarat tu eh, ini tak ada kena mengenai dengan agama mana ada dalam Quran lampu isyarat jangan ini tak boleh langgar ini peraturan untuk keselamatan manusia kita langgar dia tu pada waktu subuh nak datang ke masjid pasal tak ada orang pada ketika tu lain-lain dah tak langgar waktu pagi saya apa orang langgar semua Wa aimanihim samanan qalila dan sumpah mereka dengan harga yang sedikit. Harga sedikit, dunia ni sedikit. Dunia ni, dia berapa pun harga ditawar kepadanya tetap dia sedikit. Yang banyak banyak akhirat. So akhirat selama-lamanya akhirat anugerah Allah Subhanahu wa taala sendiri. Ulaika la khalaqalahum fil akhirah mereka ini mereka ini disediakan kepada mereka beberapa balasan pada hari akhirat. Pertama, la fil akhirah. Tak ada bahagian yang baik pada hari akhirat. Tak ada. Hari akhirat dia jangan tunggu keuntungan. Tak ada tidak disediakan baginya. Sebab dia menipu. Sebab dia pindah kitab suci. Boleh jadi kita pada hari ini kita kata tak ada pindaan orang-orang Islam yang buat pindaan terhadap Quran tak ada. Tetapi tafsiran menyalahi Quran ada. Tafsiran, Quran dibaca kot lain, tafsir kot lain misalnya. Ada. Macam tu. Ini pun ini pun termasuk dalam kesalahan. Satu kesalahan mentafsirkan Quran tidak menuruti kehendak yang dikehendaki oleh Nabi. fil wa la Yang kedua pula Allah tidak bercakap dengan mereka. Bila Tuhan tak bercakap, tak ada bahagianlah semuanya keputusan Allah akhirat. Bila seorang tu pergi ke akhirat Tuhan tak nak bercakap, tengok muka dia kata pergi, tak mau cakap. Maknanya orang mukmin, orang mukmin ada bercakap, dia bercakap dengan Tuhan. Dia bercakap bagaimana? Sebagaimana yang berlaku pada hari akhirat itulah orang mukmin bercakap. Bercakap tidak seperti dunia. Di dunia ni kita bersemuka, kita bercakap telefon, kita buat message namanya. Di akhirat ada macam tu. Kita tak tahu lagi boleh jadi ada lebih canggih daripada apa di dunia ni. Kita mana nak kita nak menafi pun tak boleh. Tak boleh la qalaqalahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah Allah tidak bercakap dengan mereka wala yang ilaihim tak tengok muka pun kepada mereka pada hari kiamat wala yuzakkihim tidak membersihkan mereka daripada dosa walahum azabun ali bagi mereka azab yang cukup pedih lima balasan menunggu mereka besar ni besar dosa ni lima pertama sekalinya pertama sekali mereka tak ada bahagian yang akhir sekali azab yang pedih ini menunjukkan menunjukkan bahawa jauh dekatnya seseorang itu dengan Allah bergantung kepada dosa yang dia lakukan. Sebanyak mana dia pindah Al-Quran itu? Sebanyak mana dia pindah? Satu. Dia pindah satu. Tak sama dengan orang pindah sepuluh. Tak sama. Orang dusta, dusta sumpah, dusta separuh. Tak sama dengan dusta sepenuhnya. Tak sama. Jadi kalau begitu pada akhirat lima-lima ini tidak sekaligus rentak tetapi berdasarkan kepada perbezaan orang, perbezaan dosa dan kesalahannya. Pertamanya tidak ada bahagian di akhirat. Makna tak ada bahagian yang sempurna. Sempurna, tidak ada. Adalah bahagian sikit. -sikit. Orang kafir pun ada bahagian dia tapi sikit-sikit je ada. Oleh kerana orang kafir ni banyak sangat amal kebajikan dia, Tuhan kira juga. Tuhan kira. Tapi nak lepaskan dia daripada api neraka itu tidak ada. Sekal dalam neraka, tetapi bahagiannya mungkin adalah juga eh, sesetengah ulama kita kata ada tapi dia merupakan debu saja debu yang tak tahan lama datang dia hinggap sekejap angin dia cabut terbang pergi laqalaqalahum fil akhirati wa la yukallimhumullah Allah tidak melihat kepada mereka pada hari kiamat dan tidak pula bercakap dan tidak membersihkan dosa semuanya ini pada akhirat kita bergantung kepada lawan kita mahu bahagian pada akhirat bahagiannya syurga kita mahu bercakap dengan Allah pada hari akhirat Kita merayu kepadanya Kezaliman dalam dunia dan keadilan manusia Orang sayang nak kat kita Kita akan beritahu kepada Allah pada hari akhirat Manusia yang zalim dan kita mazlum Kita dizalimi oleh manusia Kita akan beritahu di sana Beritahu kepada manusia di dunia ni tak boleh dia ada puak Dia ada puak-puak dia Kita beritahu yang kita dianyaya Hak kita dianyaya, hak kita tak dapat Mereka ada puak, jadi kalau begitu Biar lebih baik Kita akan beritahu di akhirat siapa yang boleh beritahu di akhirat orang yang orang yang tertentu namanya orang mukmin wala <tuh> yang <tuh> zuru ilaihim Allah tidak lihat wala zakim dan tidak bersih daripada dosa untuk masuk surga mesti tak ada dosa tak ada dosa ni memang dia pergi ke akhirat dia tak ada dosa seperti so, nabi-nabi ataupun dia pergi ke akhirat dia ada dosa tapi Tuhan maaf ada satu perkara satu perkara Tuhan maaf tak dia maaf ni hak Allah sama ada dosa ni dosa dengan manusia ataupun dosa dengan Allah Ta'ala. Dosa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memang ada hak untuk dimaafkan. Dan Allah saja yang memiliki kuasa ini. Dosa ni. Dosa dengan manusia. Dosa dengan manusia pun boleh jadi Allah Ta'ala maafkan juga. Bagi pihak dia. Orang yang dizalimi itu Tuhan tambah dia yang lain lagi. Pada dia. Tetapi orang yang menzalimi ini Tuhan maafkan. Sudah juga begitu. Boleh jadi juga macam tu. Allah yang menyelesaikan bagi pihaknya sendiri daripada pihaknya daripada pihaknya. Misalnya eh, dalam mengulas ulama dalam mengulas hadis orang mati syahid, mati syahid dia akan dia bawa ke syurga. Syurga. Boleh ke kalau dia mati syahid hutang dia terlepas? Dia tak membayar hutang dulu, tapi nasib dia nya masuk syurga. Nasib dia nya mati syahid. Hmm. Niatnya pun elok, memang mati syahid, hutang orang tak bayar. Dia akan masuk surga, hutang tu Tuhan kira sendiri. Tuhan kira di tanah tu apa lepas aku bayarlah Tuhan katanya. Tuhan bayar. Tuhan bayar bagi pihak dia, dia bayar Tuhan bayar dia. Jangan ragu lah. Jangan ragu. Tuhan bayar dan Tuhan adil. Adil Tuhan akan bayar lebih daripada yang sepatutnya. Begitu. Ini boleh jadi berlaku. Jadi dengan itu, saya balik kepada apa yang saya sebutkan dahulu. Umat Islam, bukan umat Islam. Nabi kata umat aku akan berpecah kepada 72 ataupun 73 firqah. Satu di dalam syurga. Satu dalam syurga saya lebih suka terima pendapat. Semua orang Islam masuk syurga. Yang 73 ni orang kafir. Orang kafir, umat Nabi juga orang kafir. Sataf ummati, umat aku atau berpecah belah, umat aku ni umat Nabi, umat Nabi iaitu umat dakwah, umat yang Nabi seru mereka kepada Islam, tapi tak masuk Islam. Mereka sebenarnya orang Islam semua masuk syurga. Tak ada. Cuma masuk syurga tu, ah ha, tu berbeza-beza keadaan. Ada masuk syurga tu, ada masuk syurga kena jenam bulan sebab 10 kali, Maknanya ada ha, ini mengikut keadaan. Ini ini keadilan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita percaya tak sama orang yang orang yang tak ada dosa dia masuk surga dengan orang ada dosa dia masuk surga. Memang tidak sama. Jadi dengan itu kita lebih tenang daripada setengah orang mentafsirkan 73 ini umat Islam yang berpecah. Satu saja. Ha masing-masing berebutlah itu. Pak satu masuk surga dia berebut dia kata dia. Puak dia. Puak dia. Yang lain puak lain. Lah Kape buat tu. Kape, ini kita tak, tak tak suka dengar sebenarnya uh, kata-kata yang seumpama ini. Kemudian seterusnya wa inna fariqab wa inna minhum la fariqa. Wallahu a'lam.